recording. Okay, good. Alright. Okay. So, let's look at the text. Okay. So, this text, dia merupakan text yang about sleep. Okay. Sleep, tidur. So, ada banyak perkataan kat sini yang mungkin some of you rasa macam susah. Macam stimulate, overweight, deprivation. Okay. So, there's a lot of words here yang memang kamu jarang jumpa. Okay. Tapi jangan terkejut kalau perkataan-perkataan ni keluar dalam exam kamu tahun ni atau tahun depan. Kamu akan jumpa lah perkataan ni. Nak tak nak, kamu akan jumpa. Okay, so it's something that you will see. It's just that bila kamu jumpa tu tak tahu. Alright, so baik kita belajar sekarang. Okay. Okay, so let's read the text first. Okay. Research has shown that a short night's sleep tends to make people eat more and choose foods which is higher in fat and sugar. Okay. Okay, research tu maksud dia apa maksud bahasa Melayu ya? Kajian. Kajian menunjukkan short night sleep. Okay, tidur malam yang pendek. Okay, tends to make people, tends ni maksudnya biasanya membuat. Okay, tends ni maksud dia biasanya membuat, bukan tense. Tends, dia ada D belakang lah. Biasa membuat orang eat more and choose food, pilih makanan yang higher in fat and sugar. Okay, ini biasa lah. Kalau kita memang kita akan macam tu. Biasa malam-malam kalau kita duduk ramai-ramai main-main, enjoy sampai lewat malam kan, mesti bila dah lewat malam tu macam ni kalau ada keropok sedap ni, ni kalau ada goreng-goreng sedap ni. Itulah tu. Okay, so we choose food which is higher in fat and sugar. Dan malam-malam lewat malam tu baru kau nak buat air manis lah, nak buat teh tarik manis lah, Milo lah, Holic lah. Kau minum, kau makan, kau bantai, lepas tu kau terus pergi tidur. Itu yang buat masalah. Okay. The solution. Okay. The solution. According to a new study. Okay. New study. Study pun merujuk kepada kajian. Research pun kajian. Study pun kajian. Solution. Dia punya cara mengatasi dia. Okay. According to a new study, Sweden. Okay. Daripada Sweden. Alright. Is to get off the couch. Okay, get off the couch and start exercising. You know what is a couch? Can anybody tell me couch tu apa dia? Kata ni selalu keluar kat TV. Kalau kamu tengok TV cerita English selalu keluar. Couch tu apa dia? Anybody can tell me what is couch? Rumah kamu ada couch ni? Anybody? Anybody tell me what is couch? Anybody? Please answer anybody. What is couch? Anybody can tell me what is a couch? Tak ada nak jawab. Tak ada nak jawab. What is couch? Aduh, tak ada orang lain yang captain lah. Sedih lah. Okay. Sofa. Sofa, yes. Very good. Siapa yang jawab tau? Juga orang jawab. Okay. Alright. So, couch is sofa. Okay. So, to get off the couch and start exercising. Itu je lah cara dia. Cara dia untuk exercise. Yes. Even when you are feeling tired, okay, bila kamu tired and had very low motivation to do it, bila kamu penat ataupun tak ada motivasi nak buat, you still have to exercise. Itu je cara untuk mengatasi masalah tidur tak cukup, badan mula naik berat. Okay, lagi-lagi sekarang kita duduk rumah aja kan, makan tidur, makan tidur, makan tidur, termasuklah captain. Okay, alright. Exercising when you do not have enough sleep could be a way to fight off junk food cravings. Okay, you know what is the word craving? Kamu biasa dengar ni, zaman sekarang ni tengah viral perkataan ni. Craving tu lah, craving ni lah. Craving tu apa dia? Kempunan. Okay, kamu punya kempunan nak makan nasi, nasi apa? Nasi kerabu dengan ayam goreng berempah. Tu nama dia craving. Okay. Alright. Says the researchers. Okay, researcher. Tadi kita tengok perkataan research, kajian. Yang ni researcher. Ada ERS kat belakang dia. Ada ER lah. Apa maksud researcher? Kalau research tu kajian, researcher maksudnya? Anybody can tell me what is researcher? Simple. Um. Hmm.
Apa dia? Betul. Ha. Penyelidikan dan Penyelidikan. ha. Penyelidikan itulah kajian. Kajian dengan penyelidikan sama. Penyelidik. Penyelidik. Yes, very good. Okay, penyelidik. Orang Tekan. tu kan, orang yang membuat tu. Ataupun apa, pengkaji. Pengkaji. Yes, pengkaji ataupun penyelidik. Sorry lah, BM kata kan berkarat sikit. So, dia buffering lama. Okay, sleep plays an important role in maintaining health a healthy weight. Okay, so tidur ni dia main peranan yang penting untuk maintainkan berat weight ni, berat badan lah. Bukan berat-berat, dia bukan sifat berat, dia kata nama berat. Okay, weight tu Allahu Akbar. Patah lah pula aku punya mic. Okay, takpe-takpe. Okay, still boleh dengar kan? Okay. So a healthy weight, a healthy weight. Weight ni maksud dia berat badan. In fact, it is often an overlooked factor of weight loss plan. Okay. In fact, it is often maksud dia selalu, kerap, overlooked maksudnya yang tidak yang tidak diambil. Yang tidak diambil penting lah, faham? Overlook ni. And overlook. Overlook maksudnya diorang biar je. Macam tak fikir serius pun benda tu. Factor, okay, of weight loss plan. Faktor dalam plan mengurangkan berat badan. Plan diet lah. Okay. And wrongly so. Okay, dan salah lah, dia kata wrongly so. Okay, salah untuk dibuat begitu. Previous studies, okay, kajian-kajian dahulu. Previous ni dahulu eh. Okay. Kajian dahulu have linked chronic lack of sleep, okay, kekurangan tidur, linkkan kekurangan tidur dengan increase risk of being overweight or obese. Maksudnya ada kaitan di antara tak cukup tidur dengan overweight ataupun obesity. Okay, sleep deprivation. Okay, this is a very difficult word. Deprivation. Deprivation ni maksud dia kekurangan. Okay. Kekurangan sleep deprivation maksudnya kekurangan tidur cause people to be less active, menyebabkan orang less active, tidak aktif sangat, dan snack more. Okay, dan suka makan snack banyak lagi lah. As it stimulate craving, dia mengakibatkan kempunan-kempunan tu of high fat or high carbohydrate foods. Okay, so that is the overall meaning of the text. Let's look at the grammar aspect. Okay. So first here, dia kata had ni, dia kata have. Kenapa had ni berubah jadi have? Sebab research ni singular. Eh, bukan. It's not about singular. Ah, okay. Sebab kenapa had ni berubah jadi have? Apa beza had dengan have? So boleh beritahu kat that. Had dengan have maksud dia mempunyai. Okay. Tapi kenapa, apa beza had dengan have? Anybody can tell me that? Tenses, yes, very good. Had ni maksud dia past tense, telah mempunyai. Have ni maksud dia mempunyai, present tense, ataupun selalu mempunyai. Now, kenapa dia ubahkan jadi have? Because dalam ayat ni, okay, ayat ni panjang eh. Okay, dalam ayat ni, research had shown, ni semua ni, dia kata, kajian menunjukkan bahawa tidur malam yang pendek menyebabkan orang makan banyak dan pilih makanan yang tinggi lemak dan gula. Statement tu, okay, statement ayat tu ialah statement yang sentiasa benar. Faham? Ha, sebab dia hasil kajian kan. Kajian menunjukkan matahari itu panas. Maksudnya, selalulah matahari panas, betul? Bukan hari ni je panas. Bukan dulu je panas. Selalu, buat masa ni, benda tu betul, selalu panas. So, bila kajian menunjukkan sesuatu, dia mestilah dalam present tense. Faham? Okay? So, have. Alright, so here, okay, eat more and choose food which is higher in fat and sugar. Is ni salah. Sebab apa salah? Tengok kepada sini. Okay, apa jawapan yang betul kat situ? Is tu kena tukar dengan apa? Very good. Is tu kena tukar dengan A. Kenapa kena tukar dengan A? Sebab nampak foods tu
ada foods tu kan. Okay, choose foods. So di sini ni dia plural, dia banyak. So bila dia banyak, sini mestilah okay, foods which are higher in fats and sugar. Okay, alright, let's look at the next one. The solution, according to a new study for Sweden. Kalau kamu tengok ayat ni, according to a new study for Sweden, menurut kajian baru untuk Sweden, betul ke ayat tu? Salah. Apa jawapan yang betul kat sini? Penggunaan from. Yes, very good. From, the word is from. Eh, penggunaan preposition ni salah. Okay, kajian bukan untuk Sweden, kajian daripada Sweden. Kajian dari, bila dia kata kajian daripada Sweden, maksudnya kajian daripada pengkaji penyelidik daripada Sweden. Okay. So, kalau kau just start exercising, yes, when you are feeling tired and had very low motivation to do it. Okay, kenapa had kat sini salah? Bukan kenapa, apa jawapan yang betul? Clue dia, seluruh ayat. Tengok kepada seluruh ayat. Itu clue dia. Has. Okay, nak dekat-dekat betul lah tu. Tapi has tak betul, sayang. Okay. Ni tengok ni. Okay. Yang ni tengok ni. Bukan has jawapan dia. Satu lagi. Apa dia? Have. Yes, very good. Okay. Yang tadi jawab has tu, kita faham kenapa kamu jawab has. Sebab kamu kata present tense, betul? Sebab ini ayat ni ayat yang universal. Dia ayat yang sentiasa benar. Betul? Bila kamu rasa penat dan bila kamu rasa tak ada motivasi, dia kata itulah masa yang paling sesuai untuk buat exercise dan untuk buat exercise. Okay, so dia cakap dengan secara umum, maksudnya benda yang selalu betul. Okay, kan ayat sebelum tu dia kata bangun, exercise. Ya, bila kamu rasa penat dan kamu rasa tak ada motivasi, itulah masa yang paling sesuai untuk exercise. Jadi dia cakap secara umum, dia cakap benda yang berlaku selalu, present tense. Cuma kat sini, kenapa kita pakai have? Kenapa kita tak pakai has? Sebab you. I dengan you special kan? So, I dengan you mesti pakai have. Alright? Okay, next one. Exercising when you do not have enough sleep. Okay, apa yang salah ni? Your tukar jadi? You. You, very good. It's very simple lah, sebab dia duduk dekat depan ayat. And then kalau dia kata your, mesti ada benda datang kat depan tu kan. Your apa, kamu punya apa kan. Ha, tak ada. So when you do not, sebab ni terus verb dah ni. Ni terus kata kerja. So you do not have enough sleep. Could be a way to fight off junk food cravings, says the researcher. Kenapa salah? Captain dah highlight dengan dia punya dengan dia punya apa, clue dia sekali. Yang ni susah sikit ni. Apa jawapan untuk says ni? Kenapa salah says? Apa jawapan say untuk? Ha? Say. Jawapannya say. Say. S-A-Y. S-A-Y eh? Tak. Salah. Good. Okay. Say. Okay. Past tense. Past tense. Kenapa past tense? Tak ada pun masa kat sini, masa past tense. Ah, tengok. Tapi jawapan dia betul, past tense. Tapi kenapa past tense? Tak ada pun masa kat sini past tense. Susah oh. Okay, untuk faham kenapa dia past tense, kamu kena tengok seluruh ayat ni. Okay, cuba tengok ayat tu. Dia kata, exercising when you do not have enough sleep could be a way to fight off junk food cravings, comma, says the researcher. Maksudnya, bersenam bila kamu tak cukup tidur ialah cara yang paling bagus untuk lawan kempunan makanan-makanan yang junk food tu. Okay. Itu cara yang paling bagus, kata penyelidik. Maksudnya, statement ni statement yang present tense. Betul? Okay. Tapi penyelidik ni dia cakap benda ni bila?
adakah dia cakap baru hari ini? Adakah dia cakap selalu? Ataupun adakah dia cakap dahulu bila dia lepas dia buat apa penyelidikan tu? Ha, nampak? So the answer is said, sebab dulu masa dia buat study tu dia dah cakap benda tu, sebab tu benda tu jadi past tense. Said the researchers, maksudnya penyelidik ni dulu masa dia orang buat study tu dia orang cakap. So dia, kamu tak perlu nak letak masa kat sini, ha? Sebab dia automatik kau boleh fikir betul lah, mestilah past tense. Sebab zaman dahulu kot, maksudnya bukan zaman dahulu, maksudnya dululah masa dia buat penyelidikan tu, masa tu dah dia cakap. Okay, alright. Kalau ada yang tak faham ataupun rasa macam benda ke tu pening lah, tak faham, tak apa, biar relax. Ini saja nak bagi kau pening pagi. Okay, alright. Sleep plays an important role in maintaining a health. Wait, apa salah kat sini? Simple je. Healthy. Sebab dia adjective, eh, dia merupakan kata si. Ah, yang ni memang ramai suka buat salah macam ni. He is very health. He is very health. Aku rasa nak cepuk kepala korang. Okay, health tu maksud dia kesihatan. Healthy maksud dia sehat. Apa beza dia? Ini sifat, ini kata nama. This is noun, this is adjective. Maksudnya bila dia sifat, dia boleh duduk dengan benda lain. Healthy weight. Okay, berat badan yang sehat. Health weight, kesihatan berat badan. Tak ada benda macam tu, tak wujud, tak faham. Okay. In fact, it is often an overlooked factor of weight loss plan and wrongly so bla bla bla. Okay. Apa yang salah kat sini? Bila kamu nampak off, for, maksudnya dia punya penggunaan penunjuk preposition tu salah. Maksudnya kau kena fikir adakah dia at, adakah dia from, adakah dia on, macam tu lah. Itu dia punya silap dia. So kat sini ni, kamu tengok selepas tu, weight loss. Okay, weight loss plan, sorry, weight loss plan, plan mengurangkan berat badan. Okay, dia kata faktor yang tidak dipentingkan oleh plan mengurangkan berat badan. So, salah. Apa perkataan sesuai dulu kat sini? Anybody? It's very simple, saya. Dia mula dengan huruf I. Siapa boleh? Apa betul? If. If tu kalau. Oh, ala. In, sayang. Oh, in. In fact, it is often an overlook factor in weight loss plan. Maksudnya dia faktor yang tidak dipentingkan dalam plan mengurangkan berat badan, dan wrongly so. Previous studies have linked chronic lack of sleep bla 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 bla. Okay, so ini salah. Okay, link is a verb. Okay, verb ni tak betul. Clue dia previous studies. Sama macam researcher tadi. Okay, dia tak perlukan masa. Dia ada clue lain, clue yang kamu boleh faham daripada maksud. Previous studies maksud dia apa? Study yang dahulu. So link ni mesti ditukar kepada, mesti tukar kepada apa? Present tense ke past tense? Past tense, ha. Okay, alright, next one. Sleep deprivation cause people to be less active and snack more. Okay, kat sini cause. Okay, dia cakap kekurangan tidur mengakibatkan orang less active, kurang aktif dan snack more, dan makan banyak snack. So, kekurangan tidur mengakibatkan. Ada tak dia bagi masa? Tak ada. Boleh kamu anggap dia berlaku dahulu? Tidak. Adakah ini ayat yang berlaku selalu? Adakah dia satu fakta? Ya, dia merupakan satu fakta. Okay, so kita kena ubah jadi present tense. And then the last one, as it stimulates cravings of high fat or high carbohydrate foods. Okay, apa yang salah kat sini? Semua, as it stimulates cravings for. So for, kat sini jadi for. Okay, tak apa.
Alright. Okay, pening dah kepala otak orang. Dah mula pening dah? Tak sangat. Tak sangat. Okay, baik. Kalau ada yang dah pening tu, relax. Okay, benda tu biasa je. Okay, macam Captain cakap. Kita akan stop present lah. Page tu lah. Okay. Macam Captain cakap, Captain saja je bagi soalan itu untuk memanaskan otak kamu. Okay, sekarang ni semua dah segar bugar. Dah rasa kepala otak dia dah ting-tong dah. Alright. Okay, sekarang ni kita akan buat kerja yang mudah sedikit. Okay, harap-harap mudah lah. Okay. Alright. So, we're going to look at vocabulary punya exercise. Yang ni soalan objektif. Kita buat satu muka surat je lah, nak? Okay. Cukup lah untuk hari ni. Okay, satu muka surat je. Sekejap aku cari di mana belakang. Mana tab ni? Ya Allah. Mana dia? Ni, bukan ni. Bukan. Should be up here. Modul Bahasa Inggeris tu. Okay. Alright. Okay, nampak? Tapi dia, macam mana aku nak zoom eh? Oh, zoom in. Yes, yes. Baru betul. Okay. Alamak. Alamak. Nampak ke sayang? Yang Captain nak sebelah kanan ni nampak tak? Nampak lah. Nampak lah sikit. Nampak. Ke korang rasa tak boleh nampak? Okay macam ni je. Kejap. Captain cuba. Sangat. Ah, kecil kan. Kejap. Captain buat something eh. Kejap. Kejap. Tunggu jap. Captain letak mic ke bawah ni. Kejap. Kejap. Suara Captain. Punya aku tu. Tak ada dah. Saya punya mic tu. Tak apa. Siapa yang ada masalah mic tu, tak dapat buka mic, pakai chat je. Okay, pakai chat je. Alright, siapa yang tak dapat buka mic tu. Okay, mana tadi? Okay, so anyway, Captain terlupa nak tekan record tadi, sambung record tadi. So ini kerja yang kita buat tadi, so kita sambung. Ini untuk orang-orang yang menonton di rumah pakai YouTube. Okay, alright. So number 18, jawapan dia brunch. Okay. Okay, just untuk recap balik, kalau ada siapa-siapa yang termiss jawapan kepada soalan ni, number 1 aunt, number 2 cousin, number 3 ball, number 4 knife, number 5 goat, number 6 garage, number 7 grandfather, number 12 tiles, number 13 sneakers, 14 balcony, 15 patient, 16 passengers, 17 nest, 18 branch. Okay, alright, let's do the last bit. 8, 9, 10, 11, 19, 20, 21, 22. Okay? Boleh? Kita zoom sikit lagi. Ding. Kita pula soal 8 ni tadi. Zoom sikit lagi. Oh, tak boleh zoom lah. Tekan soalan 20. Betul lah. Soalan 22. Soalan 22, kita perasan dia bagi A dengan C juga bawah tu kan. Sebab dalam gambar tu kerja soalan 22 tak payah buat lah. Okay. Sebab soalan 22 ni dia punya jawapan B dengan D dia dekat muka surat sebelah. Captain tak ambil dah pulak. Okay. So buat soalan 8, 9, 10, 11, 19, 20, 21, 22. 5 minit je. Cepat sikit je kan tinggal. Okay, 5 minit je buat benda ni. Lepas tu habis, kita tamatkan kita punya sesi pembelajaran untuk hari ni. Okay, alright. Boleh? Nampak kan? Semua nampak kan? 8, 9, 10, 11, 19, 20, 21, 22. Nampak kan? Semua nampak kan?
Ah, nampak, nampak. Okey, alright. Okey, buat cepat. 5 minit je.